saya memberitahu Yang Amat Mohamad Perdana Menteri tentang projek pembangunan di Taman Desa. Sejak tahun 2018 sehingga hari ini, DBKR telah pun meluluskan 10 projek perumahan. Jumlah unit rumah adalah 5,887 unit. Jadi kalau kita campur bangunan sini, jumlahnya adalah 8,299 unit. Kalau setiap rumah diduduk oleh 4 orang, jadi yang peningkatan penduduk ialah 33,196. Jadi kalau kita lihat panci, ikut angka daripada Dorset, di Taman Desa sudah ada 36,000 orang. Kalau tambah lagi penduduk pertambahan ini, jumlah penduduk mencecah 69,000. Saya nak rujuk kepada garis bantuan perancangan kemudahan masyarakat. Kalau terdapatnya 7,500 orang, kena ada 36 bilik darjah. Jadi kalau ada 30,000 orang, akan ada 1,044 bilik darjah bagi sekolah rendah, sekolah menengah. Jadi kerajaan haruslah bina klinik kesihatan yang mengandungi 5,000 hingga 7,000 meter persegi. Tapi di Taman Desa tak ada klinik kesihatan. Jadi saya nak merayu kerajaan cuba satu klinik kesihatan kerajaan untuk golongan masyarakat miskin. Dalam satu kawasan, kalau ada 40,000 orang, mesti ada balai polis kategori B dekat kawasan bandar. Jadi saya tak kerajaan cubalah satu balai polis kategori B di sini. Di Taman Desa kita tak ada dewan masyarakat untuk orang ramai. Yang ada hanya satu bilik yang kecil, hanya lebih kurang 0.2 ekar sahaja. Saya nak minta kerajaan juga last juga satu dewan masyarakat untuk penduduk dekat sini. Saya sekarang nak minta DBKL dan pihak kerajaan, lihatlah kemungkinan buat satu jejantas tas pergi ke MRT station Puchai Lama. Saya nak minta beliau masukkan dalam bajet untuk tahun 2025 supaya ia boleh dipercepatkan bila perumahan Madani sini siap, ke semua kemudahan-kemudahan juga telah pun disediakan oleh penduduk-penduduk sini.